tutup kelapa tip. Ini straight. Kurang lagi. Kita sokok. Okay. Bakar banyak tu. Aku bayangkan kalau bubur si Sahar ni. Saya bubur orang tak hitam. Kau. Tak. Salah bukan masalah hitam. Salah. Okay, kau pergi turn dekat icu eh? Setting, kau pergi setting kali turn dekat icu eh? Mungkin masa turun kali tu tak? Raya. Berantau lagi. Dah, ready. Ready. Action. Dah. Dia tak yah tu eh? Tak, aku tarik dia. Tarik dia. Oh, tadi tu dah. Itu kau tengok. Itu. Yalah, aku nak tengok kau tengok dulu. Tunggu kau ready. Sudah. Tutup api. Habis. Ya. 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 Ya